Ramai pada zaman sekarang pelajar-pelajar yang sangat hebat apabila berbincang tentang ilmu agama kita, berbincang tentang hadis palsu, number one, berbincang tentang khilaf ulama, number one. Akan tetapi apabila masuk berkenaan dengan adab dan akhlak, apabila masuk berkenaan dengan perilaku dan ibadah, kita menjadi number 1001 terbelakang. Perbincangan kita, tuan-tuan, adalah berkenaan dengan adab penuntut ilmu. Perkara pertama yang mesti kita lakukan, ini diambil daripada kitab Imam An-Nawawi. Perkara pertama yang mesti kita lakukan adalah mempersiapkan hati kita untuk mempelajari ilmu tersebut. Perkara pertama, ini yang diingatkan oleh Imam Nawawi dalam Muqaddimah Syarah Muhadzab. Pesanan Imam Nawawi kepada setiap pelajar, adab yang pertama adalah kita mesti mempersiapkan hati kita untuk menerima ilmu pengetahuan dengan jernih, tanpa ada corruption di dalamnya, tanpa ada kerusakan di dalamnya, yaitu dengan memperbaiki tempat ilmu itu akan menetap. Ilmu akan menetap di hati. Apabila hati itu bersih, maka ilmu yang akan didapatkan akan menjadi sangat jernih. Sebaliknya, apabila hati dipenuhi dengan hawa nafsu, dipenuhi dengan sifat sombong dan angkuh, maka ilmu tidak lain dan tidak bukan hanya akan membuat sifat ego dan angkuhnya menjadi semakin besar. Kalau orang menyimpan sifat angkuh dan sombong, jahil lebih baik daripada berilmu. Kenapa? Sebab kalau dia berilmu, dia menjadi semakin sukar dibetulkan. Tengoklah, tuan-tuan, kalau orang sudah merasa berilmu, lalu pada masa yang sama dia sangat sombong, lalu dia melakukan kesalahan, kita nasihati dia tak akan diterima. Kalaupun dia melakukan kesalahan, dia akan mempertahankan kesalahan tersebut sampai bila-bila masa. Ini yang kemudian merusak adab seorang penuntut ilmu pada hari ini. Berapa ramai orang yang apabila melakukan kesalahan, manusia tak pernah, mungkin semua manusia pasti akan melakukan kesalahan. Tak semua ucapan yang dia lakukan benar. Lalu kemudian ada orang tegur dia, "Ustaz, apa yang Ustaz cakap ni tak betul." Mampukah kita menarik balik ucapan kita? Mampukah kita bertawadhu dan mengatakan minta maaf dan meralat ucapan kita semula? Kalau hati sejak awal memang bersih, dia tawadhu menuntut ilmu karena Allah Subhanahu wa taala, maka ilmu akan membuat dia akan meluruskan langkah dan perjalanan dia. Akan tetapi apabila seorang sejak awal lagi menuntut ilmu dengan hati yang belum dibersihkan, yang masih penuh dengan hawa nafsu, yang penuh dengan kesombongan, pada satu hari nanti dia melakukan kesalahan, tak akan ada sesiapa yang boleh menyalahkan dia, dan tak akan ada sesiapa yang boleh meralat dia, dan dia pun tidak akan pernah menarik kembali perkataan yang pernah keluar daripada dirinya walaupun salah. Justru yang pertama kali ini kesalahan dalam sikap, dalam basic penuntut ilmu yang mesti yang mesti kita perhatikan pada hari ini. Kata Imam Nawawi, sepatutnya pelajar membersihkan hati daripada noda agar ia layak menerima, menghafal dan mengembangkan ilmu. Sebelum kita melangkah dalam dunia ilmu, kita mesti bersihkan hati kita dari segala penyakit-penyakit hati tersebut. Bincang tentang penyakit hati ini, tuan-tuan, sangat senang di lidah, akan tapi sukar dilaksanakan. Kita senang berkata jangan sombong, kita senang berkata jangan angkuh, tapi apabila berkenaan dengan diri kita sendiri, ini yang kemudian menguji ketulusan hati kita apabila kita melaksanakan perkara tersebut. Kata Imam Nawawi lagi, para ulama berkata, mempersiapkan hati untuk ilmu sama seperti mempersiapkan tanah untuk bercocok tanam. Sebagaimana kita apabila hendak bercocok tanam, nak menanam satu tanaman, maka kita kena perbaiki tanah tersebut. Bagaimana buat dia supaya halus, lembut, kemudian dia subur. Letaklah baja lah, letak dengan perkara-perkara lain yang membuat tanah tersebut layak untuk menerima benih lalu mengembangkannya.
Begitu juga hati manusia, kata Imam Nawawi. Apabila kita ingin hati tersebut berkembang dan mengembangkan, mengeluarkan hasil yang baik, ilmu yang kita letakkan di dalam hati terjaga dengan baik, maka hati yang menjadi tempat ilmu mesti baik terlebih dahulu. Ini yang pertama kali dilakukan oleh para ulama. Itu yang disebutkan oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, apabila satu orang sudah mulai menuntut ilmu, maka dia sudah lupa dunia. Ahli keluarganya sudah dia tak berjumpa lagi dengannya. Dia sibuk dengan memperbaiki dirinya, sibuk memperbaiki akhlaknya, sibuk dengan meningkatkan ibadahnya. Yang berikutnya adalah adab seorang pelajar ilmu, dia mesti melakukan banyak-banyak muzakarah. Muzakarah adalah berdiskusi, teman-teman. Kita menghafal, lalu kita bincangkan kepada rakan-rakan kita, ini yang saya dapat dalam bacaan saya, betulkah pemahaman saya? Lalu kita bincangkan, kita berdiskusi satu sama lain. Ini pun adab seorang pelajar ilmu. Hendaklah pelajar bermuzakarah dengan hafalannya, sering berfikir tentangnya, dan memperhatikan maklumat penting yang terdapat di dalamnya. Jadi sering melakukan muzakarah dan diskusi adalah adab seorang ahli ilmu. Kata Imam Ibn Salah, memuzakarahkan hafalan ialah salah satu sebab terkuat untuk mengekalkannya. Kalau kita nak hafal, ingat, hafalan kita tak lupa-lupa, maka apa yang kita baca mesti kita kongsikan dan kita bincangkan kepada orang lain. Seorang pelajar mestilah perbincangan dia bukan berkenaan dengan permainan, bukan tentang benda-benda yang lain, akan tapi seorang pelajar setiap kali berbincang, perbincangannya adalah berkenaan dengan ilmu. Semakin kita bincangkan, semakin ingat kita berkenaan dengan ilmu tersebut, dan semakin kuat hafalan kita. Ini yang dinasihatkan oleh Imam Ibn Salah. Diriwayatkan kepada kami daripada Alqamah An-Nakhai, bermuzakarahlah dalam hadis. Hadis akan hidup apabila dimuzakarahkan. Jadi kalau kita bincang, maka ilmu akan semakin berkembang, dan perbincangan hadis juga akan semakin menyebar. Selepas kita baca, selepas kita bincangkan, perkara lain adalah kita mesti amalkan. Kata Imam Ibn Salah, hendaklah ia mengamalkan hadis-hadis yang ia dengar berkenaan dengan solat, tasbih, dan amalan soleh lainnya. Ini juga perkara yang mesti menjadi bagian daripada hidup kita. Tadi kita telah bincangkan siapa yang menuntut ilmu untuk dengan niat memperbaiki dirinya, maka salah satu sifatnya adalah apa yang dia baca dia amalkan. Ini yang kemudian Ibn Salah katakan, hendaklah ia mengamalkan hadis-hadis yang ia dengar berkenaan dengan solat. Hadis mengatakan solat 2 rakaat fajar lebih baik daripada dunia dan seisinya, amalkan. Hadis mengajarkan bahwa Nabi SAW apabila hendak keluar daripada rumah, beliau akan membaca bismillah, tawakkaltu ala Allah, amalkan. Hadis juga mengatakan bahwa Nabi SAW suka melaksanakan puasa Senin dan Kamis. Senin dan Kamis misalkan, maka kita amalkan. Dan sedapat mungkin apa yang kita baca adalah bagian daripada apa yang kita apalah bagian daripada hidup kita. Ramai di kalangan ahli hadis yang mereka menjadikan hidup mereka sangat-sangat dekat dengan apa yang mereka baca dalam hadis-hadis apa yang mereka riwayatkan. Ada seorang ulama pernah menginap di rumah Imam Ahmad bin Hanbal. Apabila menginap di rumah Imam Ahmad kemudian mempersilakan beliau untuk tinggal dan tidur di satu bilik milik Imam Ahmad. Lalu Imam Ahmad juga bawakan air, satu bekas air untuk dia berwudu. Sebab nanti malam Imam Ahmad expect bahwa orang ini mestilah melakukan qiyamul lail. Seorang pelajar hadis, seorang ulama yang nak mencari hadis dan menghafal hadis tentulah mengamalkan semua hadis yang dia baca. Justru apabila menginap di rumah Imam Ahmad persilakan tempat dia duduk, tempat dia tidur. Kemudian Imam Ahmad sediakan air untuk dia nanti beribadah di tengah malam. Sebab bilik pada zaman dahulu tidaklah macam bilik zaman sekarang ini. Setiap bilik ada toiletnya sendiri, air sudah tersedia di situ. Pada zaman dahulu kalau nak berwudu kena ambil satu bekas air,
simpan di dalam bilik kita. Imam Ahmad menghormati tamu yang datang ke rumah beliau, beliau ambil sebekas air lalu letak di dalam bilik milik tamu tersebut. Apa yang berlaku apabila di pagi hari Imam Ahmad mendapati air yang beliau letak tersebut seolah tidak digunakan sama sekali. Tak ada yang sentuh pun, tak berkurang pun. Kalau orang gunakan untuk berwudu, mestilah air tersebut akan berkurang. Tapi Imam Ahmad melihat macam air tak berubah saja. Beliau lalu berkata, "Ya subhanallah, sahibu hadis laisa lahu wirdun bil lail." Masya Allah, kata Imam Ahmad, seorang pelajar hadis tak memiliki wirid di tengah malam, sangat pelik. Imam Ahmad menyangka setiap orang yang belajar ilmu agama, apatah lagi ilmu hadis, maka seluruh amalannya adalah seperti ilmu hadis tersebut, mereflek, mencerminkan hadis-hadis yang kita baca. Dan hadis-hadis yang kita baca menunjukkan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat menggalakkan kita melakukan qiyamul lail. Justru apabila Imam Ahmad melihat air macam tak tersentuh, maknanya dia tak melakukan qiyamul lail. Lalu Imam Ahmad berkata, "Ya subhanallah, sahibu hadis laisa lahu wirdun bil lail." Aneh sekali, pelajar ilmu agama, pelajar ilmu hadis, tapi tak punya wirid di tengah malam. Bayangkan kalau kita menginap di rumah Imam Ahmad sekarang nih, habis kita kena marah semua. Jangankan bangun di tengah malam, solat subuh pun pukul 7.30 kan? Mengakulah. Apabila kita belajar ilmu agama, dan ulama-ulama besar yang lain pun selalu mengingatkan seperti itu, jangan jadikan ilmu setakat apa yang setakat kita baca saja. Jangan jadikan ilmu setakat menjadi bahasan perbincangan kita saja, menghias perucapan-ucapan dan perbincangan kita. Akan tapi ilmu mesti menghias perbuatan dan tingkah laku kita. Ramai pada zaman sekarang pelajar-pelajar yang sangat hebat apabila berbincang tentang ilmu agama kita, berbincang tentang hadis palsu, number one, berbincang tentang khilaf ulama, number one. Akan tetapi apabila masuk berkenaan dengan adab dan akhlak, apabila masuk berkenaan dengan perilaku dan ibadah, kita menjadi number 1001 terbelakang. Ini yang kemudian ilmu yang kita pelajari tak akan banyak manfaat yang kita boleh raih daripadanya. Apabila ilmu yang kita baca setakat cuma berada di dalam buku, setakat dalam ucapan dan Facebook kita, akan tapi bukan di dalam perilaku dan tingkah laku kita sehari-hari. Kata Imam Nawawi lagi, hendaklah seorang pelajar menunjukkan rakan-rakan pelajar kepada guru dan ilmu yang ia dapatkan sebagai nasihat dan sebagai muzakarah. Apa maknanya? Kalau kita dapat seorang guru yang hebat sangat, yang bagus mengajar, kita dapat majlis ilmu yang bermanfaat, jangan simpan seorang diri, bagi kepada orang lain, ajak mereka untuk hadir. Hebat nih, ada seorang ulama hebat nih datang ke negeri kita, dia membuka majlis berkenaan dengan ilmu fiqh, saya dapat banyak manfaat daripada beliau. Jom kita pergi ke sana, kita jadikan dia sebagai nasihat, sebagai bahan muzakarah kita. Kata Imam Nawawi, dengan melakukan ini maka ilmunya akan diberkati. Kalau kita laksanakan perkara tersebut, kita tak lokit dalam ilmu, tak lokit berkenaan dengan guru, akan tapi kita tunjukkan orang lain untuk belajar kepada dia juga, kita dapat buku yang bagus, yang hebat, memudahkan bahasan berkenaan dengan ilmu-ilmu yang kita pelajari, maka kita bagi kepada orang lain, tunjukkan, cari buku nih hebat, nih bahan bacaan ini hebat. Jangan kita nak menjadi orang yang paling hebat, kita simpan ilmu tersebut, kita simpan guru tersebut, lalu kita tak bagi-bagi kepada orang lain, sebab bimbang nanti ada orang yang lebih hebat daripada kita. Kata Imam Nawawi, dengan melakukan ini,
maka ilmunya akan diberkati. Kalau kita sering share kepada orang lain, ilmu kita akan diberkati. Hatinya akan bersinar, hafalannya semakin kuat, selain mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kalau dapat ilmu, bagi kepada orang lain, ajarkan kepada orang lain. Hendaklah kita menginginkan orang lain mendapat kebaikan sebagaimana kita menginginkan kebaikan untuk diri kita. Ini rahasia kenapa ulama-ulama terdahulu sangat hebat ilmu mereka, sangat diberkati ilmu-ilmu mereka, karena mereka sering sharing dan sering membagi dan berdakwah kepada orang lain. Jika ia melakukan kebalikannya, kata Imam Nawawi, maka ilmu itu tidak akan kekal bersamanya. Kalau kita loket dengan ilmu, kita bakhil dengan ilmu yang kita miliki, kita tak nak bagi kepada orang lain, kita sembunyikan ilmu-ilmu yang kita miliki, kata Imam Nawawi, maka ilmu yang kita dapat itu tidak akan kekal bersama kita. Kita nak menjadi orang yang paling hebat, akan tapi Allah malah membuat kita menjadi manusia yang paling jahil. Ilmunya akan dicabut kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun ilmu tersebut kekal, kata Imam Nawawi, maka ia tidak akan membuahkan manfaat. Orang yang bakhil dalam ilmu, tidak ingin berbagi kepada orang lain, kalaupun dia menjadi orang yang hebat dalam ilmu tersebut, tapi tak ada orang yang nak belajar sama dia, tak ada sesuatu yang boleh memanfaatkan ilmunya, dia menjadi hebat untuk dirinya sendiri. Dia merasa diri dia hebat, akan tetapi di pandangan manusia yang lain, dia hanya orang yang sangat jahil dan tidak mengetahui apa-apa. Yang berikutnya adalah, tuan-tuan, seorang pelajar juga, kita bukan setakat hafal, akan tapi kita mesti faham. Kata Imam Ibn Salah, seorang pelajar hadis tidak boleh hanya mendengar dan menulis hadis saja. Kita buat majlis riwayat, kemudian kita panggil ustaz, bacakan kitab-kitab hadis berkenaan dengan hadis-hadis yang sangat banyak. Kita khatam Sahih Bukhari, kita khatam Sahih Muslim, kita khatam Muwatta Imam Malik. Tapi apabila ditanya, faham ke tak faham? Tak faham. Nah, ini pun menyalahi adab seorang pelajar ilmu. Kita bukan setakat hafal, apalagi kita bukan setakat beli buku, tapi kena faham buku, kandungan isi buku tersebut. Kata Imam Ibn Salah, seorang pelajar hadis tidak boleh hanya mendengar dan menulis hadis saja tanpa menguasai dan memahaminya. Jika begitu, ia telah memenatkan diri tanpa manfaat. Kita belajar lalu kemudian tak faham, kata Imam Ibn Salah, tak ada manfaatnya. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, laisa min ashabil hadis man lam yafhamil hadis. Siapa yang tak hafal hadis dan tak memahami kandungan hadis, maka dia bukan bagian daripada